بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين سودارة سوداري مسلمين مسلمات yang برحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah marilah sama-sama kita memanjatkan syukur ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana telah melanjutkan usia kita di dalam keimanan dan ketakwaan sehingga dapat kita bertemu dengan bulan Ramadan yang penuh dengan barakah tahun ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terus menganugerahkan kita keimanan dan kesungguhan untuk melaksanakan ibadah puasa ini seperti mana yang dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan seperti mana yang ditunjukkan sunnahnya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, di dalam bulan puasa ini kita mengejar keridaan Allah, kita berlumba-lumba mendapatkan kasih sayang dan pengampunan daripada Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba 'alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana telah diwajibkan ke atas umat yang terdahulu sebelum kamu mudah-mudahan kamu bertakwa alhamdulillah jika kita perhatikan saudara-saudari yang dirahmati Allah di dalam sepanjang tahun 12 bulan lamanya hanya satu bulan ini sajalah diwajibkan oleh Allah ke atas kita untuk berpuasa. Dan berpuasa ini sebenarnya bukanlah untuk membebankan kita tanpa tujuan dan matlamatnya kerana Allah tidak mendapat apapun keuntungan daripada ketaatan kita memandangkan Allah itu yang maha kaya, tidak ada yang membataskan kekayaan dan kekuasaannya. Tetapi puasa ini adalah untuk kebaikan dan keperluan kita jua sebagai makhluk yang bergelar manusia. Saya teringat sepotong hadis di mana diceritakan Terdapat tiga orang sahabat Nabi yang ahli ibadat datang ke rumah Baginda bertanya-tanyakan tentang bagaimanakah cara Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam mengabdikan diri kepada Allah. Lalu setelah mereka mendengar betapa hebatnya ibadat Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, salah seorang daripada mereka membuat keputusan mengatakan, aku tidak mahu tidur malam lagi. Malamku hanya diisi dengan salat dan ibadat kepada Allah. Sahabat yang kedua mengatakan pula aku akan terus-terusan berpuasa sepanjang tahun, tidak ada hari tidak aku berpuasa. Dan sahabat yang ketiga pula menegaskan aku selama-lamanya tidak akan mengahwini mana-mana wanita dengan tujuan untuk beribadat semata-mata kepada Allah. Khabar mereka bertiga sampai kepada pengetahuan Baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baginda memanggil mereka lalu berkata, "Adakah kamu bertiga yang mengatakan demikian dan demikian?" Ketahuilah bahawa sesungguhnya aku ini adalah orang yang paling takut dan paling bertakwa kepada Allah berbanding kamu semua. Namun ada harinya aku berpuasa, ada hari juga aku tidak berpuasa. Pada waktu malam ada masanya aku bersalat, ada masanya pula aku tidur dan aku sendiri mengahwini orang wanita. Lalu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Maka barang siapa yang tidak senang dengan sunnah dan cara aku, bukanlah dia termasuk dalam golongan aku. Subhanallah, saudara-saudari yang dirahmati Allah, kita melihat betapa dalam Islam ini diatur oleh Allah subhanahu wa ta'ala syariatnya begitu indah. Di mana kita disuruh beribadat, disuruh berpuasa, tetapi ada keseimbangannya. Di dalam hadis ini juga ada disebut bahawa sebahagian daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah untuk mendirikan rumah tangga, untuk hidup dalam suasana merasakan kasih sayang di dalam keluarga. Barang siapa yang tidak senang dengan sunnah Nabi, termasuklah ibadat berumah tangga dan bernikah itu, maka tidak diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebagai sebahagian daripada umat Nabi. Oleh itu kita ambil kesempatan daripada bulan Ramadan ini, bulan kita membina hubungan kesejahteraan dalam keluarga kita bersama-sama dengan pasangan hidup dan anak-anak kita. Kerana memang sudah menjadi kebiasaan dan adat kita. Bulan Ramadan kita bersama menikmati juadah berbuka puasa saban hari. Bulan Ramadan kita bersama-sama mendirikan salat terawih bersama anak-anak. Malah ramai di antara kita yang pergi ke masjid bersama keluarga untuk mendirikan salat terawih dan berwitir bersama. Bulan Ramadan kita bangun pagi bersama-sama dengan keluarga menikmati juadah sahur sebelum kita memulakan puasa sepanjang hari. Mudah-mudahan Ramadan ini Ramadan bulan di mana kita mengukuhkan kesejahteraan dan kebahagiaan keutuhan rumah tangga kita dan mudah-mudahan Allah memberikan kejayaan kepada kita. Insya-Allah dengan izin Allah dalam siri yang akan datang kita akan membicarakan lebih lanjut lagi tentang pembinaan keluarga yang bahagia sepanjang Ramadan ini. Sekian sahaja untuk kali ini. Wassalamualaikum ورحمه الله وبركاته